Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita berjumpa lagi ulasan saya sambungan siri ulasan saya ke atas sebuah fatwa daripada Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Negeri Sembilan tentang aliran Wahabi bahawa ia bercanggah daripada ahli sunnah wal jamaah. Tuan-tuan dan puan, ini adalah video bersiri. Sesiapa yang baru saja masuk ke video ini, sila tonton daripada video yang pertama. Ada saya sertakan playlist di bahagian description. Apa dan mana description tu? Sila exit video ini, tap pada tajuk. Okey, akan keluar satu kotak. Di situ link pertama ialah uh, fatwa ini dan yang kedua link kedua ialah playlist senarai video ulasan saya ke atas fatwa ini ya baik kita sepatutnya masuk ke dalam fatwa nombor 4 iaitu membidaahkan pelbagai amalan ahli sunnah yang bersifat khilafiah itu saya tangguh pada hari lain insya Allah Sebab ada satu buku yang saya nak gunakan sebagai rujukan Cuma buku itu ada di rumah lain Dan insya Allah bila saya ke sana Saya akan gunakan buku itu sebagai rujukan apabila membuat video Jadi untuk video kali ini saya nak mengulas ciri kelima Ciri kelima iaitu Menganggap amalan dan sambutan-sambutan Yang dilakukan bertujuan memuliakan Rasulullah sallallahu sebagai perbuatan syirik. Saya agak muskil. Tontonlah apa antara sebab antara sebab saya mengulas fatwa ini ialah untuk kita mengesan wujud ke Wahabi ini di Malaysia. Jika ini ciri-ciri Wahabi itu wujudkah ia di Malaysia. Jadi sekarang ini wujudkah satu aliran nama Wahabi yang dengan mudahnya menganggap sambutan memuliakan Rasulullah sebagai perbuatan syirik. Rasa macam tak ada. Ah, ha, okay? Tetapi tak apa. sedikit perincian. Sedikit perincian ya. Sebenarnya, majlis-majlis sambutan memuliakan Rasulullah SAW seperti pada sambutan maulid Nabi, ia bukanlah majlis syirik. Akan tetapi ia ada kemungkinan membuka jalan ke arah syirik. Kenapa boleh jadi macam tu? Yang ini apabila adanya majlis-majlis qasidah, majlis-majlis nyanyian nasyid, belum nanti-nanti itu pun bukan syirik. Tetapi antara lirik, antara yang dinyanyi-nyanyikan, antara yang disebut-sebutkan dalam nyanyian tersebut ialah madad ya Rasulullah. Di mana madad ini dari sudut bahasa bermaksud bantuan atau pertolongan ya Rasulullah. Jadi apabila dalam majlis-majlis memuliakan Rasulullah ini, adanya nyanyian di mana dalam nyanyian itu ada lirik, kadang yang nyanyi itu tak perasan pun. Okey, ada lirik madat ya Rasulullah, yang bermaksud pertolongan ya Rasulullah, bantuan ya Rasulullah. Di situlah ada kemungkinan okay. dia membuka ruang kepada syirik. Dia belum syirik lagi sebab syirik itu hanya berlaku apabila seseorang itu meminta tolong sesama makhluk Terhadap sesuatu yang merupakan hak Allah. Tetapi dia minta sesama makhluk dengan keyakinan makhluk itu pun dapat memberikan perkara itu kepadanya. Seperti aa, meminta ampun. Hanya Allah yang boleh ampunkan kita. Kita tak boleh minta daripada sesama manusia. Baik manusia itu masih hidup ataupun sudah meninggal dunia. Meminta hidayah. Meminta rezeki. Dilapangkan rezeki. Meminta... Aa, dipermudahkan segala urusan Diangkat segala bebanan dalam hidup Dan macam-macam lain yang merupakan hak Allah Apabila seseorang itu meyakini perkara itu ada juga pada manusia Dan boleh juga diminta daripada manusia Barulah berlaku syirik Jadi tuan-tuan dan puan Majlis-majlis memuliakan Rasulullah Ia bukanlah secara otomatik menjadi syirik tetapi ada kemungkinan ia membuka ruang, ia membuka pintu kepada syirik. Ia ini apabila seseorang itu dia menyanyi-menyanyi, ya madat, madat ya Rasulullah, madat ya Rasulullah. Itu pun belum lagi. Tapi tengok lepas tu disambung apa. Madat ya Rasulullah, bantulah kami dalam menghadapi masalah sekian-sekian-sekian apa semua tu yang sepatutnya ditujukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Madat ya Rasulullah dengan tujuan, dengan niat meminta sesuatu yang merupakan hak Allah. Tetapi diminta pada Rasulullah. Berlaku tak dalam majlis-majlis memuliakan Rasulullah? Sudah tentu anda berkata tidak kan? Jadi kemungkinan ia berlaku sangat kecil. Tetapi kita atas langkah berhati-hati. Langkah berhati-hati kerana dibimbangi. Kita tak tahu. Ataupun orang yang seronok-seronok menyanyi itu. Kadang-kadang lirik Qasidah tu mereka taklah semak pun. Mereka seronok menyanyi saja. Ramai-ramai menyanyi. Boleh jadi di sana berlaku sesuatu yang membuka pintu ke atas, ke arah syirik. Atas sesuatu yang benar-benar merupakan syirik. Jika benar-benar merupakan syirik pun, ia kita kata nyanyian yang syirik, perbuatan yang syirik. Tetapi orang yang melakukannya tidak otomatik jatuh sebagai seorang musyrik. Kenapa? Sebab dia melakukannya tanpa menyedari perkara tersebut sebab kebanyakan yang menghadiri majlis-majlis memuliakan Rasulullah ini, mereka sekadar menyanyi. Mereka sekadar seronok berkasidah dan kadang-kadang mereka ini betul-betul mencintai Rasulullah. Betul-betul memuliakan Rasulullah. Cuma mereka tak tahu cara yang sebenar. Guru yang mereka hadiri, orang yang pimpin majlis mereka itu tidak menjelaskan cara yang sebenar untuk memuliakan atau untuk menyayangi Rasulullah. Lalu mereka hanya ikut, tetapi mereka tersalah ikut. Jadi, lirik mereka itu boleh jadi syirik, tetapi orang yang menyanyi tidak otomatik menjadi musyrik kerana dia tidak tahu. Tuan-tuan dan puan-puan, umat Islam kita akui sangat-sangat menyayangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuma cara pembuktian kasih sayang itu yang bagaimana yang sepatutnya. Sebab kalau kita sayang Rasulullah, caranya ialah kita mengamalkan sunnah baginda, kita mengamalkan apa yang baginda ajar dalam perkara syariat dan kita menentang perkara-perkara yang merosakkan apa yang baginda ajar. Dan perkara yang merosakkan tu nama dia apa? Bid'ah. Okey? Tetapi, okey, dengan cara tu ialah kita belajar hadis, kita amalkan sunnah, kita ajar pada orang sunnah. Baik sunnah yang kecil-kecil seperti doa bangun tidur sunnah yang kecil seperti doa sebelum tidur. Bukan Bismillah 21 kali. Tetapi apa dia bacaan sebelum tidur? Tahu kan? Jadi perkara-perkara macam tu yang kita ajar. Jadi kembali kepada orang yang nak memuliakan Rasulullah. Mereka sebenarnya menyayangi Rasulullah. Memuliakan Rasulullah. Cuma mereka tidak tahu macam mana. Saya bagi satu contoh. Saya bagi satu contoh. Saya pernah menghadiri. Okay? Saya pernah menghadiri satu majlis kawan jemput kita pun pergi je lah. Okay? Majlis Qasidah ni lah yang memuliakan Rasulullah. Dan mereka duduk, saya pun duduk baca Qasidah. Kan ada buku, tapi biasalah dia orang duduk baca sungguh-sungguh. Saya duduk belik, belik, belik. Ada satu part tu, semua ramai-ramai berdiri. Saya duduk belik lagi. Kawan sebelah duduk siku dah Bangun, bangun. Kita pun bangun. Apa cerita ni, apa cerita ni. Okay? Dan... majlis tu lebih kurang 20 orang saja tak ramai. Ada satu kerusi tu kosong. Saya duduk pandang kat kerusi kerusi sebelah syekh yang dok memimpin, yang dok memimpin majlis Khasidah ni. Satu kerusi ni kosong. So bila mereka berdiri ni, mereka macam berdiri sambil fokus tengok pada kerusi tu dan nyanyian Khasidah mereka menjadi lebih semangat, lebih meriah. Saya pun nak tengok kerusi ni pasal, okey <laughs> apa ceritanya ni. Okay, bila majlis dah habis apa semua tu Ha, saya pun ha, tanyalah pada kawan yang jemput saya majlis tu Yang duk tengok kosong-kosong tu apa pasal? Eh itu Rasulullah hadir tu dalam majlis kita Dan Rasulullah duduk di situ Kita semua berdiri Time tu apabila Rasulullah datang untuk hadir Saya pun mana ada aku tak nampak pun Hang makam ni makam tak cukup tinggi memang tak nampak Ini orang-orang khusus yang nampak Tapi kita ni tak nampak tapi kita berdiri je Sebab kita tahu Rasulullah hadir Haa okey itu ceritanya tapi kalau betul mereka ni mencintai Rasulullah, mereka akan tahu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak suka orang berdiri apabila baginda datang hadir ke majlis mereka. Dalam sebuah hadis riwayat Imam Al-Bukhari dalam Al-Adabul Mufrad nombor 946 tak silap saya dinilai sahih oleh Syekh Al-Albani. Nanti di bahagian description saya akan letak satu artikel tentang adab-adab ataupun sunnah berdiri ni ya. Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas bin Malik ni ialah aa, pembantu Rasulullah SAW. Beliau menceritakan bahawa para sahabat ni tidak adalah yang tidak ada yang tidak ada sesuatu yang lebih menggembirakan mereka, lebih mereka cintai apabila mereka sedang duduk-duduk ni, maka Rasulullah pun datang hadir ini zaman Rasulullah dan Rasulullah betul-betul hadir lah ni. Maknanya mungkin mereka sedang duduk dalam satu kelompok ke. Maka Rasulullah pun hadir and they are so happy. Why the person that they love so much comes to them. Tetapi mereka tidak berdiri kerana mereka tahu Rasulullah SAW benci perbuatan tersebut. Maka bila kita faham dan kita betul-betul sayang kepada Rasulullah, kita buktikan kasih sayang tu kerana kita buat apa yang baginda suka dan kita tak buat apa yang baginda benci. Yang baginda benci lah bila dia datang, bila baginda datang, kita berdiri. Orang yang buat majlis kasidah yang saya hadir dulu tu, satu tu je, lepas tu tak hadir dah. Mereka sayang pada Rasulullah. Mereka memuliakan Rasulullah. Tapi dengan cara meyakini yang baginda hadir dalam majlis tersebut dan bila saat baginda hadir, mereka berdiri, Padahal jika mereka tahu dan jikalah pun betul Rasulullah hadir, mereka duduk, mereka tak berdiri sebab mereka akan tahu Rasulullah tak suka orang berdiri apabila bagi dia datang. Okey? Nanti rujuk ya, artikel di bahagian description. Mana description? Exit video ni, tap pada tajuk, rujuk description tu ya. Saya ulang kali sebut tapi di bahagian komen nanti ada juga yang tanya. Mana link tu? Mana link tu? Okey? Ha, jadi, okey, jadi di kalangan umat Islam memang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cuma mereka tidak tahu cara yang sebenar untuk membuktikan kecintaan tersebut akhirnya mereka hanya ikut apa yang tok Syekh mereka cakap mereka hanya buat apa yang mereka rasa baik itu sebenarnya you cinta diri sendiri I amin mean, you nak kata you cinta seseorang tapi you buat apa yang you sendiri suka itu maksud you cinta diri sendiri bukan cinta orang tu sebagai contoh suami sayang pada isteri nak belikan hadiah. Belikan hadiah benda yang lelaki suka. Drill. Okay. Ha, electric cordless drill ke apa ke. Ha, nak hadiah ni. Isteri cakap, saya nak buat apa dengan ni? <laughs> eh, ini bagus ni, saya suka ni. Yelah, awak suka, saya tak suka. Jadi, kita kata sayang seseorang tapi kita belikan hadiah apa yang kita suka. Sama lah juga. Seseorang itu mendakwa, menyayangi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi dia buat apa yang diri dia suka bukan apa yang Rasulullah suka. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi saya ulangi, umat Islam memang menyayangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cuma di kalangan mereka ada yang terkeliru dalam cara membuktikan kasih sayang tersebut. Ada yang salah kerana mengikuti tok syekh yang salah. Nabi ke kanan dia ke kiri, orang ramai pun ikut ke kiri. Okey? Ada kalanya dia buat apa yang dia sendiri suka, bukannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka. Jadi kembali ya, kepada ciri Wahabi yang dikatakan bercanggah dengan sunnah wal ah, bahawa mereka ni menganggap syirik majlis-majlis memuji memuliakan Rasulullah. Okey, sebenarnya Wahabi yang seperti itu tak wujud pun. Kalau ada sedikit perincian, Wahabi akan gara kata, mereka yang dituduh Wahabi itu berkata, berhati-hati dengan majlis tersebut kerana boleh jadi dalam lirik nyanyian, dalam lirik qasidah itu ada unsur-unsur yang membuka jalan kepada syirik seperti contoh madad ya Rasulullah. Isu madad ni dah lama. Okey, di bahagian link pun saya akan kemukakan penjelasan daripada Ustaz Dr. Zulkifli Al-Bakri tentang madad ini ya. Tapi itulah orang-orang yang mengamalkannya cuma cuba twist. Mereka kata sebenarnya kami minta ampun. Eh, minta ampun tak boleh pada Rasulullah. Hendaklah kepada Allah. Oh, tak, kami minta syafaat syafaat itu pun dengan izin Allah bukan daripada Rasulullah hanya apabila Allah yang izinkan kalau nak pun minta daripada Allah okey jadi secara automatik majlis memuji memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukanlah satu majlis syirik cuma kadang kala ia ada perkara-perkara yang boleh menjerumus ke arah syirik maka hendaklah berhati-hati jika di kalangan mereka yang hadir dalam majlis tersebut dalam nyanyian mereka, dalam khusidah mereka, dalam nasyid mereka ada perkara-perkara seperti madad ya Rasulullah Atau yang seumpama, itu kita kata boleh membawa kepada syirik Bergantung pada apa yang mereka sambung, lirik yang sambung selepas itu Tetapi orang yang menyanyi itu tidaklah secara terus jatuh musyrik Kerana mereka kebanyakannya tidak faham sekadar seronok menyanyi sahaja dan mereka pun sebenarnya benar-benar ingin memuliakan ingin menzahirkan kasih sayang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cuma mereka tidak tahu cara yang sebenarnya jadi ini secara terperinci tentang tuduhan bahawa kononnya wahabi ini mensyirikkan majlis-majlis memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okey jadi itu penjelasan saya secara ringkas kalau nak kata wujudnya satu aliran nama wahabi di Malaysia yang secara mudah menghukum syirik, menganggap syirik, majlis memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tidak ada. Yang ada ialah perinciannya. Perinciannya di mana mereka yang dituduh Wahabi lazimnya akan memberi nasihat, akan memberi teguran berhati-hati terhadap majlis seperti itu sebab kadang-kala bukan semua, kadang-kala dalam lirik nyanyian itu terdapat unsur-unsur yang boleh membawa kepada syirik. Ya, bergantung kepada keseluruhan lirik itu sebab madat yang Rasulullah bantu, minta bantuanlah, bantulah kami wahai Rasulullah. Dia bergantunglah lepas tu nak bantu apa ke? Bantu angkat kerusi ke? Bantu angkat meja ke? Tak adalah jadi syirik. Kan? Tapi bantu tu lepas apa? Bantu ampunkan kami ke? Bantu berilah hidayah pada kami ke? di situ baru berlaku syirik. Okay? Baru berlaku syirik pun begitu yang ramai-ramai dok menyanyi itu pun tidak serta-merta tidak otomatik jatuh musyrik Kerana mereka tidak tahu Mereka sekadar seronok menyanyi Tanpa ada yang betul-betul nak meneliti Satu persatu lafaz qasidah tu apa maksudnya ya ha, Jadi tidaklah semudah itu Baik ini sedikit ulasan saya Tentang ciri fatwa yang ciri wahabi yang kelima ni Tuan-tuan dan puan sebelum berakhir Saya ni secara peribadi Saya pada mulanya Menganggap apabila difatuahkan bahawa Wahabi ini bercanggah dengan ahli sunnah wal jamaah, saya menganggap ada perkara-perkara yang besar yang menyalahi akidah, yang menyalahi rukun iman. Contohnya, Wahabi ini tak percaya pada para malaikat ke? Wahabi ini hanya beriman kepada Rasulullah, menolak rasul-rasul lain ke? Wahabi ini beriman kepada... beriman dan merujuk pada Al-Quran, Taurat dan Injil menganggap Taurat dan Injil ni masih betul, masih sahih dan menjadi rujukan umat Islam. Wahabi ni aa, mengingkari hari kiamat ke? Wahabi ni menolak qadar ke bahawa manusia ni free will ke? Itulah yang kita kata kalau betul barulah bercanggah dengan ahli sunnah berjamaah. Kemudian soalan kedua wujud ke aliran Wahabi seperti itu? Tetapi sayangnya setakat ni kita dah kupas sampai yang nombor 5 ni ataupun setepatnya baru 4, okey. Macam yang di Ciri-ciri yang dikatakan bercanggah tu Macam <tuh> Okay I think you know what I meant ya Baik kita jumpa lagi sambungan insyaAllah Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa tubuh ilaika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh